生病卧床就只能完全依赖旁人吗？70岁的穆罕默诺偏不，他设计小工具和发挥巧思，减轻太太的负担。一开始啊，不嘛讲啦，jadi kita minta sehat lah, kak tangan boleh pakai baju, dapat tolong orang tolong makcik sikit lah. Saya sedih juga lah, susahkan orang kan. Masa saya fikir kalau boleh bergerak saya nak bergerak, tapi tak boleh. Kalau nak keluar pun tak boleh jalan, kasut tak ada.masalah kan. 患有象脚病将近20年，加上近两年膝盖乏力，难以下床，更妄想出门，健康成了隐患。此际居家医护团队的到来是一大助力。Okay, we can breathe in, breathe out. Front now, you know, eye all become red color. It's about energy. Yeah, kalau saya makan di front lah. Yeah. My son, my daughter scold me. Ah, so they also know lah.Walaupun sebulan sekali, dia ambil berat juga. Baguslah dia nasihatkan. Apa-apa yang tak dimakan, apa-apa jaga diri. Itu yang terbaik. 2020年的11月开始，我们第一次看他。一开始进来的时候，其实这位病人还是能够走动一点。他脚的情况其实是蛮严重的，每个脚的地方都有很多处都有伤口。都有那些凹色，所以我们其实是有帮他去清理。清理一次的话，其实基本上都会超过1小时多。然后那个时候我也是有教他的家人怎么去清理这个伤口，不只是伤口方面，还是有时候他生病的时候，我们都可以及时去看他。所以我就觉得在各个方面都有情况也比较好转。哎，半夜五了，你们在哪打灯呢？Mau turun susah kan. Tapi bawa kereta pun mau dua orang. Mau angkat kaki dia lagi kan. Susah. Ha, ini cukuplah. Doktor datang ya. Doktor cek kan. Makcik tak tahu badan dia merah. Makcik kan dia tak pusing kan. Habis dia cakap kulat. 健康得到及时治疗，但日常起居的照顾对于有脚疾的太太来说还是有难度。尽管生活有着种种的挑战，信奉伊斯兰教的夫妇俩，宗教成了心灵最强的依靠。Semua siapa orang sakit tak sedih, kena ubah lah, relax kerja lah. Sebab tu saya cakap tadi ada agama punya, ada baca itu je. Tenangkan lah, menyatakan anda sakit kan. Itu yang terbaik bagi saya, awak buat lah. Sampai bersih kaki saya tengok. Dulu lagi lah, takut nak tengok lah. Sekarang dah okey lah, apa-apa nak marah-marah. Kita terima kasih pada dia lah. Tapi kita tak cakap lah, kita terima kasih.Okay. Thank you. Yeah.